KPM Hello Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Afiq Shazwan Dalam sukses SPM 2021 Ya itulah dia Jadi macam biasa Afiq nak pesan kepada anda semua Jangan lupa untuk patuhi SOP Okey, Gunakan pelitup muka Hand sanitizer Jangan lupa Dan apa paling penting kita duduk je rumah, Okey, duduk rumah yang relax dan belajar pun dari rumah. Baiklah, jadi subjek kita hari ini iaitu sains. Dan topiknya inilah dia. Sebenarnya favourite aflik juga iaitu koordinasi badan. Dengan topik ini kita bolehlah belajar macam mana kita nak menjaga kesihatan tubuh badan kita secara tak langsung. Betul? Baiklah, tanpa membuang masa kita nak tahu juga siapakah guru jemputan kita pada hari ini. Dengar cerita guru ini pun adalah guru favourite semua murid di luar sana. Tanpa membuang masa, jom kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Ak Sains tak apa, yang penting Sains A+. Eh, suka lah sebenarnya trademark cikgu kita ni. Inilah dia, saya dah bersama dengan cikgu Remy. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Afiq? Sehat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi cikgu kata tak handsome tak apa, cikgu kita handsome. <laughs> <laughs> itu bonus. Oh, itu bonus. Okey, tapi kalau tak handsome, janji yeah? Sains... A plus. plus. Ya. Yeah. <laughs> Okey, jadi cikgu, sebelum kita mulakan a uh, pembelajaran kita pada hari ini, mm -hmm. saya nak buat demonstrasi bersama dengan cikgu ya. Eh? kita nak gunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Itu baiknya Afiq. Ya, yeah. baik Jom. cikgu. Mari ikut saya. Okey, silakan cikgu gunakan hand sanitizer. Okey, baiklah. Okey, kemudian saya pula. Okey, inilah dia kita kena patuhi SOP bersama ya. adik ada semua. Baiklah, jadi cikgu, sebelum tu saya nak tanya, sebenarnya topik ini mudah tak untuk uh, pelajar memahami dan nak sekolah? Mm -hmm. Senang ataupun susah? Ataupun mereka akan susah nak menghafal sebab lebih banyak kita nak kena menghafal kan? Betul. Okey, mm. macam Alfiq nyatakan tadi, tajuk koordinasi uh, badan ini merupakan banyak uh, perkataan-perkataan yang mungkin sukar untuk murid nak hafal. Yeah. Tapi hari ini, Seremi datang ke studio Didik TV KPM, mm -hmm. sukses SPM 21 ini mm -hmm. untuk mempermudahkan supaya budak-budak ini atau pemudi-mudi kita ini boleh menghafal dengan mudah dan hmm. akhirnya score untuk SPM PM. Yeah. Yang penting apa vi yang penting A+ betul nah, yang penting A+ walaupun tak <laughs> handsome walaupun tak handsome okey package lah. Tak alhamdulillah handsome. A+ tak tak adalah lah, lah. <laughs> <laughs> okey baiklah jadi sekarang ini kita nak berehat terlebih dahulu cikgu Baik. dan selepas ini kita akan sambung sesi pembelajaran kita jadi jangan ke mana-mana terus setia bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021 Pilih TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, okey? Ah ha, kalau nak keluar rumah, nak beli barang ke, gunakan pelitup muka. Hand sanitizer jangan lupa. Dan apa paling penting yang selalu Afiq dengar, orang lupa nak skam main sejahtera. Ha, itu paling penting, okey? Baiklah, jadi sekarang ni kita nak sambung sesi pembelajaran kita. Tapi sebelum tu, tadi cikgu dah bagi pandangan cikgu macam mana sebenarnya nak bagi murid-muridnya faham tentang subjek ini dan terutamanya topik pada hari ini. Tapi kita nak tanya juga pelajar SPM. Apa pendapat mereka tentang subjek sains ini? Jom kita tanya mereka. Dede TV KPM. Subjek sains ini kerana uh, ia merupakan satu subjek yang saya lebih minat daripada subjek-subjek yang lain kerana uh, saya lebih tak lebih suka untuk tahu satu subjek tu dengan mendalam. Contohnya macam subjek sains ni kan kita buat amali. So apabila kita membuat amali dia ada proses dia. So apabila proses dia tu berlaku so kita gembira macam oh nak lebih tahu tentang amali. Contohnya masa latex. Macam mana boleh berlaku penggumpalan latex? Macam itulah saya suka subjek sains. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya suka subjek sains ini kerana subjek sains membantu saya untuk memahami dunia sekeliling dan membantu saya untuk membuat keputusan dengan lebih rasional dan analisis. Selain itu, subjek sains juga membantu saya untuk terus mencintai alam sekitar yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada khalifah di muka bumi ini, iaitu kita, manusia. Saya suka subjek sains kerana saya dapat faham subjek ini dengan mudah dan senang. Setiap hari kita mengaplikasikan sains dalam kehidupan seharian kita. Saya berasa sangat seronok semasa saya belajar sains. Saya bersungguh-sungguh untuk belajar sains semasa kelas saya dijalankan. Subjek sains adalah subjek kegemaran saya. Didik TV KPM Ya, itulah dia pandangan calon. Sebenarnya ramai ya pelajar-pelajar SPM kita yang menggembari subjek sains ini. Jadi sekarang ni Afi nak memperkenalkan kepada anda semua enam student daripada SMK Durian Tunggal Melaka yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jom kita berkenalan bersama dengan mereka. Mana wajah mereka ni? Assalamualaikum semua. Apa khabar? Sehat? Okey, buka mic. Buka mic. Hey, hai. Selamat malam. Selamat malam. Ada yang dekat pokok pisang tu. <laughs> Okey, baiklah. Tak apa buah masa. Afi nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri anda semua. Okey, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Fatimah Farhanah Menti Kapar. Boleh panggil saya Fatim dari SMT Duan Tuna Melaka cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Hai Abang Afiq. Hai. Hai. you. Okay, thank you. Seterusnya. Hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Mohammad Syuhuzaini bin Mahad dari SMK Durantunggal. Boleh panggil saya Acap. Cita-cita saya nak jadi paramedik. Hai Abang Afiq. Hai. Wah, jadi paramedik. Okey okey okey. Seterusnya. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aina Sakina binti Selamat. Boleh panggil saya Aina. Cita-cita saya ialah ahli fisioterapi. Hai, Abang Afiq. Hai, okey. Ahli fisioterapi. Seterusnya. Hai, nama saya Muhammad Amirul Afiq bin Muhammad Farid. Saya daripada SM Kejuruteraan Tenggara Melaka. Saya punya cita-cita adalah ingin menjadi seorang ahli pakar meteorologi. Wow, hebat. Hai, Raffi. hai Afiq. Hai Afiq ah, Afi juga. Eh. <laughs> Okey, seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Ana Nabila binti Muhammad Azharihan. Boleh panggil saya Ana dari SMK Dua Tunggal. Cita-cita saya untuk jadi ahli psikologi. Hai Abang Afiq. Hai. Okey. Seterusnya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Abdul Mutalib bin Abdul Razak, boleh panggil saya Talib. Cita-cita saya nak jadi seorang peguam. Hai abang lelaki di telefon. Hai. Oh, Okey, uh. baik. Uh, takut saya. Okey. Seterusnya, yang terakhir sekali dah semua dah enam orang dah semuanya oh, dah enam orang dah ya. okey baiklah ya itulah dia semua dah perkenalkan diri masing-masing wah seronok masing-masing usik saya ni baiklah jadi sekarang tanpa membuang masa kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Seremi silakan Seremi terima kasih Afiq sama-sama okay, jadi hari ini Seremi berbesar hati kerana Afiq juga sudi menjadi murid Seremi pada hari ini yeah. ya okey <laughs> jadi Afiq macam Afiq dah terangkan apa yang kita akan belajar pada hari ini ialah bab tujuh tingkatan empat iaitu koordinasi badan di mana slot ini sesuai untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM 21 sebagai persediaan dan juga ulang kaji sebelum melangkah masuk ke Dewan Perpesaan. Maka pelajar tingkatan empat 2021 boleh gunakan slot ini untuk pembelajaran dari rumah. Sebelum Serimi meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, awak boleh bolehlah scan QR code ataupun imbas kod QR code yang tertera pada uh, kaca televisyen anda kerana Serimi sedang sedang menyediakan uh, nota dan juga latihan yang untuk anda boleh gunakan bersama-sama dengan Serimi dan murid-murid dan juga Afiq pada hari ini untuk belajar tajuk ini okey boleh scan yeah. sekarang 1 2 3 good dan apa yang kita nak belajar hari ini Okey seperti Afiq yang cakap tadi ada banyak benda yang kita kena tahu, ada banyak istilah-istilah dan juga org-org penting dalam koordinasi badan ini. Jadi sebelum Seri minat teruskan, Seri minat tanya Afiq lah. Yeah. Afiq boleh tahu tak gambar-gambar ni gambar apa yang Afiq tahu? Gambar apa yang Afiq tahu hmm. kan? Saya tahu tu yang nombor empat tu. Tubuh, nombor empat? Itu ha, uh, kidney kan? Kidney. Yeah. Uh, lepas tu adalah ginjal. Ya, yeah, ginjal. Ataupun orang ramai sebut dia sebagai buah pinggang buah kan? Buah pinggang. Okey, dalam sains kita panggil dia ginjal ataupun kidney. kidney. Uh, ada lagi tak Afiq yang tahu? Uh, kemudian, okey, nombor satu tu mungkin memang tahulah. Okay. Otak. Uh, okey, yang nombor lain tu cikgu lah terangkan. Okey. Oh, okey, <laughs> <laughs> okay, jadi Afiq dan juga murid yang sedang menonton Didik TV KPM pada hari ini, jom sering mengenalkan nombor satu ini, merupakan kelenjar pituitari. Hmm. Okey, dia terletak di dalam otak kita. Lebih spesifik lagi ia berada di bahagian cerebrum pada otak cerebrum. kita. Dan yang kedua, ia terletak di depan kita punya trakea yang kita namakan dia sebagai a uh, kelenjar tiroid. Okey, yang ketiga ini, struktur ini ialah dinamakan sebagai pankreas yang terletak dan bercantum dengan salur duodenum kita di saluran per uh, pencernaan kita. Mm -hmm. Yang keempat ini seperti Afiq terangkan tadi, ini merupakan ginjal mm -hmm. tetapi kelenjar endokrinnya berada di bahagian atas ni. Ya. Yeah. Okey, yang bahagian ni, yang seri bulatkan ini. Mm -hmm. Ini dikenamkan sebagai kelenjar adrenal, okey. Dan yang kelima berada pada lelaki, ada pada seremi, Afiq dan Mutalik iaitu Afiq tahu? Testis. Testis, dan yang keenam terletak pada organ pembiakan wanita yang sering dibulatkan ini kita namakan dia sebagai ovari. Ovarian. Jadi semua ini ialah kelenjah-kelenjah yang ada dalam badan uh -huh. kita. Yeah. Alright, pada manusia. Jadi sering minat tanyalah murid-murid yang uh, atas talian bersama sering ini. agak-agak ini semua ialah dalam sistem apa? Ha, siapa volunteer nak jawab? Ah, uh, saya boleh saya cuba? Ha, okay. Silakan tok peguam kita. Okey, enam enam gambar tu merupakan kelenjar endokrin kanser oh. yang menghasilkan hormon tu. Oh. Betul tak? Okey, bagus Mutali. Tepuk untuk Mutali. Baik. Okay. Jadi jawapan Mutali yang betul, enam enam ini merupakan kelenjar endokrin yang berfungsi untuk menghasilkan hormon. Jadi kita nak belajar lebih mendalam lagi. Apa itu kelenjar endokrin? Apa itu hormon? Mm -hmm. Okey, jom. Afiq dah bersedia? Baik, saya sentiasa bersedia. Jom. Kelenjar endokrin ini ciri yang pertama ialah kelenjar tanpa duktus. Apa maksud uh, duktus? Okey Afiq dan juga murid-murid yang sedang menonton mm -hmm. sekarang ini. Duktus ini mudah kita boleh bayangkan dia macam satu laluan ataupun saluran khas untuk membawa bahan yang dihasilkan. Mm. Okey, contohnya kita ada kelenjar peluh iaitu kelenjar dengan duktus, di mana kelenjar peluh ni dia akan menghasilkan peluh dan terus keluar ke kulit kita. Mm -hmm. Dia ada saluran khas dia. Oh. Saluran khas tu namanya ialah duktus duktus. duktus. Okay, tapi untuk kelenjar endokrin, dia tanpa duktus. Maknanya dia kena gunakan saluran lain untuk membawa bahan yang dihasilkannya. Okay, contohnya, kelenjar endokrin kita menghasilkan hormon. Jadi hormon itu perlu dimasukkan atau dirembeskan ke dalam aliran darah kita, darah ia akan dihantar ke seluruh badan kita, uh -huh. iaitu ke organ sasaran ataupun tisu sasaran kita, Hafi. Oh, okay. Jadi dia tak ada laluan khas. Dia okay. kena ikut laluan uh, uh yang disediakan mm -hmm. untuk alian darah tetapi digunakan untuk bawa hormon juga sekali. Faham. Okey, Maksudnya... dia tak ada di laluan khas. So, dia adalah tanpa duktus. Tanpa duktus. Okey, Afif faham? Faham, saya faham. Okey. Alright, dan yang keduanya ialah kelenjar endokrin ini adalah fungsinya ialah untuk mengkoordinasikan. Sama macam tajuk yang kita adalah koordinasi badan. Okey, kita tanyalah murid streaming yang atas talian sekarang ini yang nak bagi menerangkan apa itu mengkoordinasikan. Okey, ada siapa? Sukarela. Saya boleh saya cuba. Ah okey. Boleh. Silakan. Ah siapa? Acap. Okey Acap. Mengkoordinasikan bermaksud gerak mengawal mengawal gerak balas terhadap rangsangan. Hmm mengawal Di dalam. gerak balas mengawal gerak balas terhadap rangsangan. Okey, mungkin kena bagi sikit jawapan tu Acap dan juga murid yang lain. Okey, mengkoordinasi ni maksudnya ialah kita memberi gerak balas terhadap rangsangan. Hmm. Okey. Contohnya Afiq, kalau Afiq berada di bawah matahari yeah. yang panas, apa yeah. jadi dekat badan Afiq? Badan Afiq akan terasa nak berpeluh. Berpeluh, betul. Yeah. Ha -ha. Jadi itu ialah rangsangannya ialah cuaca yang panas mm -hmm. dan badan kita bergerak balas. Bergerak balas. Jadi koordinasi itu maksudnya ialah badan kita bergerak balas terhadap rangsangan. Yeah. So rangsangan ini ada dua jenis sama ada di persekitaran luar, macam uh -huh. matahari tadi, uh -huh. ataupun persekitaran dalam. Contohnya oh. adalah kepekatan kita punya oksigen dalam badan, uh -huh. kepekatan, kepekatan gluk glukosa, uh -huh. jadi ia akan bergerak balas mengikut persekitaran ini. Yeah. Jadi, itulah peranan keranjang endokrin ataupun koordinasi badan ini supaya badan kita sentiasa dalam keadaan yang no normal. normal. Faham, Afiq? Faham. Okey, macam Afiq tadi kalau saya kata tadi, Uh, berpeluh itu kenapa? Sebab kita nak keluarkan haba dari badan-badan kita mm -hmm. supaya badan kita jadi sejuk semula dan menjadi suhu yang no? normal. normal. Itulah fungsi kelenjar endokrin untuk pastikan badan kita dalam keadaan yang no? normal. normal. Okey. Baiklah. Itu dah ialah kelenjar endokrin. Sekarang ni ialah hormon. Okay. Apa itu hormon dan apakah ciri-ciri hormon? Murid-murid okay. sekalian, ada lima yang saya sediakan. Apakah itu hormon? Yang pertama dia terdiri ataupun diperbuat daripada protein. Mm -hmm. Jadi komponen-komponen hormon dia terdiri daripada protein. Jadi Afiq dan juga murid-murid yang sedang menonton sekarang ini, protein sangat penting untuk kita ambil setiap hari. Yeah. Okey, bukan sahaja untuk minum otot yang kuat mm -hmm. macam Afiq. Yeah. Tapi dia <laughs> digunakan untuk penghasilan hormon dalam badan kita. Betul cikgu. Penting tak Afiq? Penting. penting. Sangat penting. Jadi okay, Afiq ambil tak protein setiap hari? Kena ambil. Kena ambil. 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 Baguslah Afiq ni. Agak <laughs> ah, tu sehat dan juga bijak. <laughs> ya. <Yeah. laughs> Baik. <laughs> Okey. Baik, yang kedua ialah dia uh, hormon ini perlu dirembeskan dalam kuantiti yang sedikit sahaja. Sebab walaupun sedikit, dia akan berikan kesan yang besar kepada hmm. seorang individu itu. Hmm. Okey, yang ketiga ialah hormon ini berfungsi untuk merangsang fungsi ataupun ah uh, tisu ataupun organ yang khusus yang ada di dalam badan kita ataupun organ sasaran yang ada dalam badan kita. Mhm. Mm uh, macam ni cik Afiq, cerita dia macam ni. Maknanya ialah bila kita punya kelenjar endokrin menghasilkan hormon tersebut, yeah. hormon itu perlu dihantar ke organ sasaran. Mm -hmm. Kalau tanpa hor hor hormon tersebut, organ sasaran kita ni tidak boleh berfungsi. Mm. So bila mm. ada hormon yang dihantar ke organ sasaran kita, barulah ia boleh berfungsi atau menjalankan fungsinya. Okey, so penting tak hormon penting sebenarnya penting kan hmm. okey jadi badan kita ni ada banyak hormon dan banyak organ dan ia perlu di uh, kawal atur oleh kita punya hormon-hormon dalam badan okey yeah, right. dan yang keempat ialah gerak balasnya adalah perlahan Okey, mm -hmm. contoh hormon ialah hormon pertumbuhan, ya. Mm -hmm. uh, Afiq, kalau kita hasilkan hormon pertumbuhan, hari ini contohnya ialah kita ialah 160 ketinggian kita. Ya. Yeah. Dapat je hormon adakah esok jadi 170? Tidak. Tidak. Dia perlukan sedikit demi sedikit. Mm -hmm. uh, mungkin dalam dua tahun baru dapat 170 ketinggian dia. Yeah. Jadi, dia perlukan masa yang panjang. Kenapa? Sebab gerak balasnya adalah perlahan perlahan okey faham faham okey serimi pun harap murid-murid yang sedang menonton pun faham yang atas talian bersama serimi pun faham okey dan yang terakhir apakah ciri hormon Kesannya adalah lama walaupun sedikit uh -huh. tetapi ia adalah satu jangka masa yang pan panjang panjang okey jadi oh. dia punya kesannya adalah dalam jangka masa yang lama atau panjang. Baik, Cikgu. Sebelum uh -huh. kita berehat uh, terlebih dahulu ni saya ada satu soalan. Sejenis protein, protein ini diperlukan dalam badan uh -huh. dalam tubuh badan. Tapi sekiranya seseorang itu uh, terlebih pengambilan protein dia, apa uh -huh. yang akan terjadi pada tubuh badan dia? Okey, Afiq. Kita pun ada, uh, kalau kita di Malaysia ini, kita ada uh, Pinggan Sehat Malaysia. Yeah. Ataupun kita punya amalan ialah suku-suku separuh. Uh -huh. Jadi, Kuantiti protein yang ditetapkan adalah yang ditetapkan lah. Mm -hmm. Jadi kalau kita berlebihan, ia akan menyebabkan kita berlebihan protein dan menyebabkan berlaku pendiaminasian mm. oleh hati kita. Jadi hati kita akan bekerja dengan lebih keras mm -hmm. untuk menyingkirkan... Uh, Amino asid ataupun asid amino mm -hmm. atau protein yang berlebihan dalam badan kita ni. Baik cikgu. Ini bahayalah. Ya. Yeah. kena ikut dalam sukatan yang di Ber... yang, diberi... yeah. yang diberikan. Okey, right. baiklah jadi satu ilmu yang sangat berguna buat kita kan. Okey, jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu dan pelajar-pelajar di rumah murid-murid semua jangan ke mana-mana terus setia bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk kita patuhi SOP. Okey, gunakan pelitup muka, hand sanitizer, jangan lupa untuk pakai dan apa yang paling penting, kalau kita ke mana-mana premis, jangan lupa untuk scan My Sejahtera. Okey, baiklah kita nak sambung lagi sesi pembelajaran kita pada hari ini dengan subjek sains bersama dengan Cikgu Remy. Silakan Cikgu. Terima kasih, Hafiq. Kembali ya, lagi sahab. kita tadi, kita dah buat pengenalan berkenaan dengan uh, sistem kelenjar endokrin dan mm -hmm. juga hormon. Betul, Hafiq? Betul. Jadi, sekarang kita akan mendalam lagi dan eh. juga menghayati apakah yang terkandung dalam topik ini. Mm -hmm. Jadi, kita dah belajar sekarang ni sering nak uji minda yang pertama uh, dalam kalangan murid-murid sereminya atas taglian ini untuk mengenal pasti ke lima, lima atau sorry, lima pada lelaki dan lima pada perempuan uh, kelenjar endokrin dan apakah hormon yang dihasilkan. Okey, yang pertama, siapa ingin cuba? Silakan. Sir, boleh saya cuba? Okey, acap lagi. Acap lagi. Oh, bagus acap ni. Dia sangat aktif dalam kelas pun sama. Oh. Mm -hmm. Okey, silakan acap. Nombor satu ialah kelenjar pituitari yang melibatkan hormon GH dan hormon anti-diuresis ADH. Oh, okey. Okay. Alright, betul Acap iaitu kelenjar pituitari, dia akan menghasilkan sebenarnya ada banyak hormon mm -hmm. Afi tapi untuk level SPM hanya murid kena ingat dua saja mm -hmm. iaitu hormon anti antidiuresis ADH yeah. ataupun hormon pertumbuhan GH growth hormone mm. okey alright yang kedua okey terletak di tiroid siapa nak cuba boleh saya cuba sir? saya okey Aina Nombor dua itu ialah kelenjar tiroid. Ia mm -hmm. menghasilkan hormon tiroksina. Ah, Okey, senang je murid-murid yang sedang menonton. Tanya Aina, jawapan yang tepat. Tiroid di kita punya trakea, mm -hmm. hormonnya ialah tiroksina. Saya ulang sekali, tiroid, mm -hmm. hormonnya ialah tiroksina. Okey. Okay. Baik, yang ketiga. Okey, terletak di atas ginjal kita. Siapa ingin cuba? Sir, boleh saya jawab? Okey, Fatin. Silakan. Dekat okay. nombor tiga tu itu adalah kelenjar adrenal. Dia okay. merembeskan hormon adrenalina. Oh, Okey, okay. senang. Tanya Fatin. Afiq pun boleh, boleh ingat, kan? Yeah. Kelenjarnya adalah adrenal. adrenal. Hormonnya adalah Adrenalina. Tambah i Tambah a belakang dia. Yeah. Kelenjar adrenal, hormonnya adalah hormon Adrenalina. Hmm. Sedap kan nama dia kan? Sedap. Ah, nanti boleh letak nama anak Nur, Adrenalina. <laughs> <laughs> tak apalah, cikgu takut. <laughs> Tanggih sikit nama kan? <laughs> Okey, nombor empat pula. Okey, terletak di bahagian kita punya abdomen. Siapa nak cuba? Okey, siapa? Ya, boleh saya cuba? Okey, Ana, silakan. Yang keempat ialah pancreas. Pankreas Pancreas menghasilkan hormon insulin dan glukagon. Oh, okey. Pandai Ana. Pancreas dia akan menghasilkan insulin dan juga hormon glukagon. Tapi murid dapat payah insulin pun dah mencukupi mm -hmm. untuk level SPM ini. Oh. Mungkin Ana ni terlebih baca buku rasanya. Ya. Yeah. Hebat sangat <laughs> ni. Hebat sangat <laughs> ni. Okey. Baiklah, seterusnya nombor lima. Okey, ia terletak pada organ pembiakan wanita. Mm -hmm. Siapakah pecinta wanita nak jawab? Silakan. Siapa? Ya, Afi. cuba ah, Memang dah tak salah oranglah. Okey, oh. okay, <laughs> jangan buat malu saya ya, Afi. Jangan malu saya, Afi. <laughs> Okey, uh, nombor lima itu adalah ovari. Ia mm -hmm. hormon estrogen dan juga progesteron. Betul. Yeah, ya, lah, Pandailah, Afi. Good. Afil kat studio pun pandai. <laughs> yang dekat Melaka pun pandai juga. Yeah. Jadi, itulah ovari. Semua orang tahu dialah mm -hmm. ovari dianasakan dua jenis hormon iaitu estrogen dan oh, juga progesteron. Dan yang keenam, yang terakhir ada pada lelaki. Mm -hmm. Bukan pada lelaki tapi siapa nak jawab? Okey. <laughs> siapa? Saya boleh saya cuba. Oh, oh boleh. Silakan Mutalib. Silakan. Bambang keenam tu ialah testis. Mm -hmm. Di mana? Ia memastikan hormon testosteron. Oh, yeah. senang saja. Tahniah Mutalib. Ha, macam tu dia bagi jawapan. Ha, macam tu okay. dia bagi jawapan. Macam tu dia bagi. Jadi seribu baharap yang sedang menonton sekarang ni pun senang je menjawab. Testis ingat testosteron. Testis ingat testosteron. Okey. Alright, Afiq pun boleh jawab kan? Boleh. Okey. Jadi kita dah tahu berkenaan dengan apakah struktur tersebut, kelenjar endokrin yang terlibat, apakah hormon yang dihasilkan sekarang ini kita belajar mendalam lagi apakah fungsi setiap hormon-hormon itu dalam badan kita. Okey, ini yang penting sekali. Baiklah, murid-murid sering pun dah terlebih buat pengkajian lebih awal, pembacaan lebih awal. So kita nak akan minta murid-murid sering hari ini buat pembentangan hasil pembacaan mereka terlebih dahulu. Okey, ini merupakan kelenjar pituitari, dia terletak di dalam otak kita. Okey, kalau Afiq dan juga murid yang sedang menonton sekarang ini, mm -hmm. yang kita dah belajar sebelum ini, otak ada tiga bahagian. Yeah. Yang paling besar kita namakan dia sebagai cerebrum. Okey. Alright, kita namakan dia sebagai cerebrum. Okey, sorry. Sedang padam. Terlajak pula lukisan dia. <laughs> Okey. it's all. Okey. Yang ini yang besar ini namanya adalah cerebrum. Okey. Dan yang kecil ini di bawah ini namanya adalah cerebellum. Tadi cerebrum. Uh -huh. Ini cerebellum. Okey dan ini adalah medula oblongata. Okey dan kelenjar pencuci ini dia terletak di bawah cerebrum. Okey di bawah cere cerebrum. cerebrum. Okey. Jadi dia akan menghasilkan dua jenis hormon. Okey, siapa mau semi nak terangkan hormon tersebut dan apakah fungsinya? Silakan, siapa volunteer? Saya boleh saya cuba. Okey, acak, acak. Okey, acak silakan. Kelenjar pituitari ini dia ada dua hormon iaitu hormon mm -hmm. anti antidiuretic okay. ADH mm -hmm. yang berfungsi untuk mengawal air yang uh, yang diserap semula oleh ginjal mm -hmm. dan hormon GH yang mm -hmm. terbahagi kepada dua peringkat iaitu peringkat kanak-kanak mm -hmm. yang merangsang pertumbuhan mm -hmm. dan peringkat dewasa merangsang pertumbuhan jisim tulang dan jisim otot. Mm hmm. Yeah. Okey. Boleh jawapan yang boleh dikatakan baik. Tanya Acaf. Okey, saya minta ulas sikit lagi. Alright, hormon anti ataupun ADH ini dia adalah untuk mengawal jumlah air kencing dalam badan kita ataupun yang kita singkirkan. Jadi kalau kita singkirkan dengan banyak, ia akan menyebabkan kita kekurangan air. Jadi kalau ia tak menghasilkan ADH, ia akan menyebabkan kita akan rasa Uh, dahaga dan mm -hmm. air kencing akan dikeluarkan dengan banyak. Mm -hmm. Penyakit itu dinamakan sebagai diabetes insipidus. Oh. Jadi bahaya yang adik. Yeah. Jadi ADH ini adalah mengawal jumlah air di dalam badan kita. Mm -hmm. Okey. Dan yang kedua adalah hormon pertumbuhan, nama pun hormon pertumbuhan. Semestilah ia terlibat dalam pertumbuhan kanak-kanak dan juga orang dewasa, okay, okay. Baiklah, ada siapa nak tanya soalan ke? Ada? Ada? Saya ya. ah, boleh saya tanya. Okay. Baik, acah. Betul ke kelenjar pitutari ini dikenali sebagai kelenjar induk? Alright, bagus soalan Acap. Okey, jadi adakah kelenjar pituitari ini dinamakan sebagai kelenjar induk? Jawapannya ialah ya. Yeah. Kenapa ya Afiq? Sebab mm -hmm. kelenjar pituitari ini adalah merupakan kelenjar utama dalam badan kita. Di mana dengan adanya kelenjar pituitari ini, ia mengawal semua kelenjar endokrin yang ada di dalam badan kita. Dia kawal pankreas dia kawal adrenal dia kawal testis atau ovari dan sebagainya. Mm -hmm. Disebabkan itulah kita gelarkan kanjapter ini atau dipanggil sebagai kelenjar induk. Okey, okay. okay. faham tak Ac? Okey. Oh, faham Ac? Faham. Alright. Okay, Seterusnya adalah kelenjar tiroid. Okey, dia terletak di trakea kita. Siapa murid stream nak cuba menerangkan apakah hormonnya dan apakah fungsi hormon tersebut? Boleh saya cuba, se? Okey, Aina nampak cantik Aina dekat dalam TV, ha. <laughs> Sila Aina. Kelenjar tiroid ini menghasilkan hormon tiroksina. Ia berfungsi mengawal metabolisme badan dan mengawal pertumbuhan dan perkembangan fizikal dan mental dalam kanak-kanak. Okey, okay. macam tadi tiroid hormonnya adalah tiroksina. Uh -huh. Tahniah Aina dan penerangan aina pun juga adalah tepat yang pertama ialah untuk mengawal kadar metabolisme badan apa itu metabolisme dia adalah tindak balas biokimia yang berlaku di dalam badan kita hmm. okey kalau lebih aktif seorang itu jadi kadar metabolismenya lebih ting tinggi tinggi okey so ia dikawal oleh tiroksina dalam badan kita oh. so kalau kita lesu je kemungkinan orang itu kekurangan tiroksina okey dan yang kedua ialah untuk mengawal pertumbuhan hmm. mental dan fizikal bagi kanak-kanak ia bersama-sama dengan hormon pertumbuhan yang dihasilkan oleh pituitary mm -hmm. tadi untuk membantu pertumbuhan. Oh okey cikgu saya ada soalan. Sekiranya mm -hmm. kalau kita membuat latihan ataupun bersukanlah, mm -hmm. bersenam, ada kena mengena tak dengan uh, tiroid thyroid ni? Oh. Dengan metabolisme badan. Betul. Mm. Jadi bila kita membuat senaman lebih ah uh, boleh dikatakan sebagai senaman yang aktif ataupun cergas okey a akan dirembeskan dengan lebih banyak uh -huh. okey untuk meningkatkan metabolisme badan kita uh -huh. bagi tujuan pembentukan uh, dan juga pertumbuhanlah khususnya uh -huh. adalah bagi pertumbuhan otot dan juga tulang oh, okey okey so dia membantu untuk pertumbuhan kanak-kanak sehinggalah dewasa cedok baik faham tak Afiq? faham Afiq okey jadi penting eh <laughs> tapi tiroksina ini dia bukan semata-mata untuk mengawal pertumbuhan saja uh -huh. ia bersama-sama bekerjasama dengan Uh, hormon pertumbuhan yang sering terangkan tadi tu yeah. Yang acak terangkan berkenaan dengan video tadi uh -huh. ada hormon pertumbuhan so tiroxina dan juga hormon pertumbuhan ni bekerjasama dalam badan kita untuk membantu pertumbuhan Baik. mental dan juga, juga fizikal. fizikal ah macam oh, tu okey terima kasih Alright. cikgu okey kita beralih ke lenjar yang seterusnya boleh fik boleh kelenjar seterusnya adalah pankreas ah oh, ini hmm. biasanya kita dengarlah doktor-doktor kalau pergi hospital je ada masalah dengan pankreas hmm. okey apakah hormonnya dan apa fungsi hormon yang dihasilkan oleh pankreas? Siapa nak cuba? Saya saya nak cuba. Oh okey, silakan. Hormon yang dihasilkan oleh pankreas ialah eh. insulin. Mm -hmm. Saya selalu nampak opah saya ambil suntikan insulin kerana doktor kata Parenthis opa saya sudah rosak jadi opa perlu ambil suntikan insulin untuk menukarkan glukosa ke glikogen dan menurunkan aras glukosa dalam badan saya. Hmm. Okey. Okey. Alright, oh, jawapan yang panjang oleh Anas. Mm -hmm. Okey, tapi baguslah sering nak puji Ana kerana Ana cuba mengaplikasikan uh, apa yang berlaku di persekitarannya dengan konsep sains yang kita belajar. Yeah. Jadi betul opa uh, Ana mengalami ada masalah penghasilan hormon insulin. Ya, berfungsi untuk mengawal aras glukosa. Afiq tahu tak glukosa itu apa? Tahu, paras gula. Gula, betul. Sama kita meminum makanan yang manis ataupun karbohidrat, dia akan ditukarkan menjadi glukosa dalam badan kita. Jadi kalau aras yang tinggi ini ia perlu diturunkan ke aras yang normal dengan dibantu oleh insulin. Tetapi seperti cerita yang diceritakan oleh Ana tadi, opanya kena ambil insulin daripada luar. Ha. Okey, itu menunjukkan bahawa pankreasnya dah tidak berfungsi ataupun penghasil insulinnya tidak mencukupi untuk menurunkan paras glukosa, glukosa tersebut. Orang itu dinamakan sebagai mendapat penyakit diabetes mellitus. Okey. Afiq tahu tak apa itu diabetes mellitus? Tak tahu, cikgu. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Kalau kencing manis? Ah, tu tahu. Ah, tahu. <laughs> Okey, maksudnya Benda yang sama, kencing manis tapi dalam saiznya kita sebagai diabetes mellitus. Hmm. Ah. Jadi kena kawal ya kalau ada adik, adik ataupun murid-murid di luar sana yang suka makan benda-benda manis ni, Betul. kena kawal juga. Ya, yeah, yeah. supaya kita menjaga kesihatan pankreas kita. Ya, yeah, baik. Okey. Bagus Afiq. Alright, dan tanya Ana boleh relatekan dengan uh, kehidupan seharian dia. Okey, baiklah. Seterusnya ialah kita nak mengkaji tentang kelenjar adrenal eh, yang terletak di atas ginjal kita. Eh. Dia di atas, bukan di dalam ginjal. Okay. okay dia berada di bahagian atas ginjal. Dan apakah hormon yang dihasilkan oleh kita punya kelenjar adrenal dan apa fungsinya? Siapa nak cuba? Sir, boleh saya jawab? Okey, Fatin, Fatin silakan. Okey, itu adalah kelenjar adrenal. Dia merembeskan hormon adrenalina. Mm -hmm, senang Jadi, kan? Jadi, bila kau waktu dia merembeskan, bila kau masa adrenalina itu akan dirembeskan? Baiklah, saya ada satu cerita. Uy, tak nak kalah. Di mana masa itu, saya berada dalam keadaan yang cemas. Mm -hmm. Saya berjumpa dengan uh, kakak-kakak Anjir. Saya pandang dia, dia pandang saya. Saya pandang dia, dia pandang saya. Lepas itu, dia gung gung kat situ dia okay, naik tu gitu jantung jadi laju. Uh, lepas tu perlu dengan banyak dan secara tidak langsung kita dapat tenaga yang banyak untuk lari dengan laju sekuat hati. Oh. Jadi itulah function adrenal. Yang mana dia memberi persediaan semasa kecemasan hmm. dan juga meningkatkan metabolisme dalam badan seseorang. Oh. Okey. Okey, panjang ceritanya. Panjang Okey, saya nak tanya uh, an, uh, Fatin Anjing yang yang kejar awak tu gigit tak kaki awak? Tak. Ha? Ah, tak. Saya tak selamat. Tak. Alhamdulillah. Ah, selamat. Alhamdulillah. Mungkin terlalu Alhamdulillah. laju juga awak lagi masa tu. Sampai tak dapat kejar anjing tu. Tak kejar kan? <laughs> Okey, terima kasih Fatin. Jadi apa yang Fatin terangkan itu adalah betul. Adrenalina ini akan dirimbaskan apabila kita berasa uh, risau hmm. ataupun dalam situasi cemas. Hmm. Okey, kita rasa macam uh, gemuruh. Yeah. Jadi apa yang berlaku dekat diri kita, Afiq? Contohnya, kalau kita takut apa yang akan jadi? dan itu kita akan jadi laju laju yeah. okey uh. kita akan ber berpeluh walaupun okay. sejuk macam mana pun ya yeah, betul dan kita punya aras glukosa akan dinaikkan afiq oh okey kenapa pula kena aras glukosa kena naik time uh, ni eh kenapa ya sebab untuk menghasilkan tenaga oh, okey kenapa nak perlu tenaga ini untuk meningkatkan kadar metabolisme hmm kenapa nak meningkatkan kadar metabolisme ni untuk nak menyelamatkan diri kita. Nak lari beranjing tadi tu. Ya. Jadi kita akan selamat daripada situasi yang mencemaskan itu. Baik. So ini adalah antara uh, kesan daripada perembesan hormon adrenalina ini. Hmm. Afiq faham tak? Faham. Saya faham. Okey. Terima kasih uh, Fatin. Jangan uh, duduk tempat yang ada anjing tadi tu kan. Takut kena kejar balik <laughs> kan. Uh, bahaya. Okey. Duduk kat rumah. Okey. Okey. Baiklah. Seterusnya kita akan beralih kepada kelenjar endokrin yang seterusnya yang hanya ada pada perempuan lelaki tak ada sama sekali mm -hmm. iaitu ovari. Okay. Ovari ini akan menghasilkan dua, okey murid-murid kita tahu ovari yang mana satu? Yang ni yang serimi bulat kan ni. Ya. Yeah. Okey jangan salah label. Takut dalam SPN dia minta awak labelkan. Mm -hmm. So labelkan betul yang bulat ini yang srimi bulatkan itu adalah ovari. Ovarian. Jadi dia akan menghasilkan dua hormon. Dan apakah fungsi hormonnya? Okey kita minta murid serimi okay. yang atas talian untuk berkongsi uh, pengetahuan mereka. Silakan siapa nak cuba? Se, boleh saya cuba, Sir? Ah. Boleh, Afiq? Afiq, silakan. Jangan malu Afiq. Afiq di sini. <laughs> Okey, uh, merupakan ovari. Ovari ini ada dua hormon iaitu hormon estrogen dan juga hormon progesteron. Betul. Uh, hormon estrogen ini adalah untuk merangsang penghasilan uh, untuk merangsang penghasilan ovum mm -hmm. dan untuk perkembangan ciri seks kuda wanita seperti mm -hmm. kulit yang lembut. Mm -hmm. uh, hormon progesteron pula berfungsi untuk mengekalkan penebalan dinding uterus mm -hmm. yang kaya dengan kapilari darah. Okay, okay. Alright, terima kasih Afiq. Afiq ada pengalaman nak cerita kepada pasal ovari? Oh, uh, tak ada kan. Saya tak ada, ada. ada. Okay. lagi. <laughs> Belum ada isteri lagi. Semua ini. nak cerita pasal opah <laughs> kerja anjing, tak tahu yeah. ada pengalaman pula terkejut rasa kan. Okey, so apa yang Afiq betul terangkan ialah benda yang betul, estrogen masih mm -hmm. yang kita tahu ialah ovari mestilah untuk menghasilkan o Over. Jadi yang pertama ialah untuk membantu merangsang penghasilan ovum. Mm -hmm. Yang kedua ialah bila cukup estrogen dalam badan seorang wanita ini. Ia akan berlaku proses kematangan ataupun kita sebut dia sebagai akil balik. Mm -hmm. Jadi selepas mencapai akil balik ini Afiq, dia akan berlaku perkembangan ciri-ciri seks sekunder. Ya. Yeah. Alright, contohnya adalah perkembangan payudara dan juga pembesaran pinggul. Mm. Itu adalah satu daya tarikan yang ada pada wanita. Betul. Okay? Dan Betul. estrogen ini juga untuk menyediakan dinding yang tebal bagi penempelan embrio. Mhm. Afiq tahu tak embrio tu apa? Tahu selepas persenyawaan. Oh. Pandailah, afi Chan. betul. Betul. Okay. <laughs> jadi bila sperma dengan ovum dia berlaku persenyawaan di tiub fallopio, mm -hmm. dia jadi zygote dulu. Yeah. Kemudian dia akan berkembang menjadi embryo yeah. dan dia akan buat penempelan pada dinding uterus. Yeah. Ramai orang macam-macam tanya, apa serimi aja uterus-uterus ni? Dalam bahasa kampung ni disebut sebagai dinding rahim. Yeah. Ha, walaupun nama Raimi Rahim kan, tak ada kena mengena. Okay? Jadi dia adalah dinding uterus hmm. Okey untuk penempelan embryo. So kalau penimpalan itu berjaya, perempuan itu dinamakan sebagai mengalami kehabilan. Yeah. Okey So adakah perempuan itu akan berjaya untuk melahirkan anaknya? Kena, tak, uh, kena jaga berapa bulan untuk kehamilan. Sembilan. Sembilan bulan. Mm -hmm. Jadi sepanjang sembilan bulan itu, perempuan itu tak dapat hit. Okey. Okey, tak dapat darah hit, tak turun darah hit. Kenapa? Mm -hmm. Sebab diniyut uterus itu kekal di situ. Dia mm -hmm. tak turun. Mm -hmm. Kenapa dia tak turun? Sebab dia dibantu oleh progesteron. Baik. Apa peranan progesteron ini untuk mengekalkan ketebalan dinding uterus bagi membantu penempelan embrio? Selama 9 bulan sehinggalah bayi itu dilahirkan. Okey. Faham, tak, Afiq? Saya faham. Yes, very good. <laughs> ah, jadi so, Serimi Adam, murid-murid yang sedang menonton di televisyen sekarang pun boleh faham apa yang Serimi sampaikan, eh? Boleh. Okey, yang terakhir ialah kelenjar uh, endokrin yang seterusnya ialah testis yang hanya ada pada lelaki seperti Serimi dan Afiq Syazwan. Yeah. Siapa nak cuba? Saya boleh saya cuba. Ah, Okey, okay, okay, sila, ya. sila. silakan. Silakan. Okey, untuk testis ni kacang je, sir. Ui, betul je ni. Testis menghasilkan hormon testosteron di mana testis gunakan hormon tersebut tadi untuk menghasilkan sperma. Betul tak, sir? Betul. Mesti lelaki-lelaki ada sperma. Ya. Okey. Kalau tidak, takkan terjadilah embrio tadi. Ya, betul. Ya, betul. Okey, tapi... Minta tanya lagi. Ada lagi. Okey, fungsi lain hormon testosteron ialah mengawal perkembangan ciri-ciri seks sekunder bagi lelaki. Hmm. Contohnya, pertumbuhan misai, hmm -hmm. janggut, hmm. menjadi garau dan yang lebih penting, mula tertarik kepada wanita. Ah. Wah, ah. itu penting. Yeah. Saya nak tanyalah Mutalib dah tertarik kepada wanita ke belum? Of course lah Saya pun ah. nak ah. dia nak jawab pun segan-segan. Oh, okay. Jadi sering balik ni kena siasat siapakah girlfriend dia. Siap pun oh, Baiklah. Okay. Penerangan Jadi, yang sangat lengkap. Eh? Betul. Penerangan yeah. yang sangat baik oleh Mutalib. Yang pertama, testis mesti mestilah jawapan dia ialah hmm. untuk menghasilkan sperma. sperma. Satu markah dah confirm dalam tangan Rafiq. Yeah. SPM. betul. Okay. Hmm. Dan yang kedua, apabila seorang lelaki itu telah mencapai akibali ataupun kematangan, akan berlaku perubahan ciri-ciri set sekundernya. Hmm. Contohnya macam yang uh, Mutalik terangkan tadi. Okay? Suara garam, pertumbuhan misai, janggut, pertumbuhan otot. Macam tu dan mula tertarik kepada Ah, wanita. wanita. Okey. Ah. Ah, itu yang ada lagu, lagu lelaki di telefon kan. Yeah. Nah. Betul, barulah wujudnya lagu sebegitu. Yes. <laughs> Baiklah, jadi sebenarnya banyak dah ilmu yang kita dapat daripada cikgu Remy mm -mm. sebentar tadi dan saya Afi harap dapat memberi uh, manfaat kepada pelajar maupun di rumah dan juga di studio. Tapi kita tak habis di sini cikgu Remy, kita okay. akan sambung lagi selepas ini. Mm -hmm. Kita nak berehat terlebih dahulu. Terus setia bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. Detective TV KPM Detective TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa ya, kalau boleh duduk di rumah diam-diam, kita belajar aja dari rumah. Sebab apa? Kita kena patuhi SOP. Kalau nak keluar rumah, gunakan hand sanitizer, gunakan pelitup muka dan jangan lupa untuk scan My Sejahtera. Okey? Baiklah, kita nak sambung lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Remy. Silakan Cikgu. Alright, terima kasih Alfi. Yeah. Jadi kita dah belajar banyak dah tadi. Betul. Kita akan masuk ke uji minda yang ketiga. Okey, sebelum tu ingin nak menerangkan format SPM 2021 untuk subjek Sains ini. Mm -hmm. Kita ada kertas 1 uh, dan juga kertas 2. Kertas 1 mm -hmm. ialah soalan objektif sebanyak 40 markah di mana mm -hmm. dia ada pilihan A B C D seperti yang tertera pada uh, skrin ini. Dan kita juga ada kertas dua, iaitu soalan struktur dan juga soalan esi. Dari mana kita akan tengok selepas ini. Okay? Jadi, kemungkinan soalan ini adalah berbentuk seperti ini. Okay? Jadi, murid-murid yang sedang uh, berada di atas talian dan juga Afiq yang berada di studio ini, yeah. untuk kita ada sedikit kuis. Kita Baik. nak berlawan antara uh, Afiq menentang pelajar-pelajar daripada SMK Durian Tunggal Melaka. Okey. Adakah Afiq sudah bersedia? Ya, saya dah bersedia. Dengan... Okey, murid, murid tolong sediakan dengan kad anda A, B, C, D. Okey. Okay. Jadi murid-murid kena tunjukkan pada uh, kamera anda apakah jawapan yang anda pilih. ya. Okey, soalannya berbunyi begini. Afiq, Encik Ashraf menghidap penyakit diabetes mellitus kerana kekurangan hormon X. Antara organ A, B, C dan D yang manakah terlibat dalam merendiskkan hormon X tersebut? Dalam kiraan 3, 1, 2, 3. Tunjukkan jawapan anda. Wah! Wow, ini pun tahu lah jawapannya ialah D iaitu yeah. kita punya pankreas. Pankreas. Baik. Baiklah. Jadi Afiq pun faham murid-murid kan. Dalam atas talian pun faham. Di rumah pun apa lagi mesti faham, okey? Ya. Yeah. Baiklah, kita beralih kepada soalan objektif yang kedua. Afiq sudah bersedia? Baik, saya bersedia. Okey, soalannya berbunyi. Seorang pesakit sentiasa berasa haus dan menghasilkan air kencing secara berlebihan. Ini disebabkan kekurangan penghasilan hormon oleh kelenjar X. Apakah kelenjar X? A ialah pituitari, B ialah adrenal, C ialah pankreas dan D ialah kelenjar tiroid. Ha, dalam kiraan tiga, tunjukkan ke anda. Satu, dua, tiga. Pituitari. Wah, ada yang jawab A, ada yang jawab B. Okay. Hafiz hmm, okay. rasa saya Hafiz betul ke? Uh, yakin? Saya yakin sebab tadi cikgu kata dia yang mengawal semua oh, tu. Oh, okay. Right. <laughs> Jadi, okay. Terima kasih. Jawapan yang paling tepat ialah... jeng, jeng. Eh yeah. Saya yang seronok pula. Okey, siapa Safiq? Siapa siapa lagi ni, eh? Ah, ya, dia yang salah. Sebab apa mungkin dia terkeliru bila air kencing di tengok mm -hmm. ginjal kan? Yeah. Memang-memang jangan salah eh, walaupun kita kata ialah air kencing, yang kawal jumlah air kencing bukan ginjal. Memang ginjal adalah tempat menghasilkan air kencing, mm -hmm. tetapi kuantiti air kencing itu dikawal oleh pituitari yeah. yang menghasilkan hormon antidiuresis hormon mm -hmm. ADH. Faham oh, tak, Afiq? Okay. faham? ADH, ah, ADH. Jadi Orang ini kita namakan dia mengalami penyakit diabetes insipidus. Okey. Ha. Boleh Afiq sebut? Diabetes, diabetes insipidus. Ah ha, betul. Betul. Okey. Okay. Jadi ejaan itu kena jaga mengikut yang SPM 2021 ni, mm -hmm. dia, diabetes insipidus. Okey. Berakhirlah soalan objektif kertas 1, kita mula co contoh soalan bagi kertas 2. Okey, iaitu soalan berbentuk struktur, okey. Alright. Soalan dia ialah Kegujian okay, lima, soalan ini adalah raja menunjukkan seorang lelaki terkejut dan berasa cemas apabila terjumpa seekor ular berbisa semasa sedang bersiar-siar. Ha. Jadi tengok gambarlah ada seekor ular okay, dan seorang lelaki yang terkejut dan cemas. Hmm. Jadi uh, apakah yang terlibat yang semasa uh, situasi ini? Okay, okay. soalan dia yang pertama satu markah. Soalan berbunyi apakah kelenjar endokrin yang terlibat semasa situasi cemas tersebut. Oh. Okey. Okay. Okay. Afiq nak jawab ke nak bagi pelajar SMK tuntut nak jawab? Ah uh, Afiq rasa ni macam ada kaitan yang cikgu cakap pasal boleh letak nama anak tu. Aha. Betul Betullah cikgu. Mungkinlah, Mungkin. mungkinlah. Okey, okay. saya rasa yang jawapan satu adre adrenaline. Ah uh, itu ialah hormon. Oh, hormon. Yang soalan tanya ialah kelenjar. Oh, jadi adrenal. Apa dia? Adrenal. Hmm, adrenal ya. Yeah. Cik jawapan Afi. Tada! Kelenjar Kelenja adrenal. adrenal. Okey, betul. Wow. Okey, yang pertama Afi dah jawab. Nampak tak? Atau ada macam rahsia pula. Maksudnya yang kedua tu? Ya. Adrenal. Adrenalina. Yes, yang kedua jawapannya adalah hormon apa? Adrenal. Jadi hormonnya apa? Adrenalina. Afiq, dua markah untuk SPM, Afiq. Oh. Senang, kacang. Come on. Okey, okey, okey. Jadi, yang penting apa, Afiq? Yang tak penting... Insum? Tak handsome tak apa. Yang penting, A+. Yes, baik, Afiq. <laughs> okey. Okay. Soalan C. Oh, kita mencabar sikit soalan C ini. Baik. Dia adalah membekas sebanyak dua markah. Okey. Nyatakan dua perubahan yang berlaku kepada lelaki tersebut setelah hormon B dirembeskan itu iaitu hormon adrenalina lah. Mm -hmm. Okey kita mintalah murid-murid SM Kirun Tengah yang atas talian nak cuba jawab okay, dua siapa perubahan. Okey silakan. Sir, saya nak jawab sir. Oh, oh Afiq tak Afik, nak kalah tak, eh. Tadi Afiq lawan ni Afiq balik. Teruskan, wow, okay. teruskan. Tak nak kalah. Tak nak kalah? <laughs> Okey teruskan Afiq. Okey aa uh... Perubahannya, yang pertama ialah kadar glukosa dalam darah akan bertambah. Oleh uh -huh. itu, kadar denyutan jantung juga akan meningkat. Dan uh -huh. yang terakhir adalah kadar metabolisme juga akan meningkat, Encik. Oh, ya. okey. Jadi, jawapan Afiq tadi tiga-tiga itu mungkin betul, mungkin salah. Jom kita uh -huh. semak jawapan yang tertera pada televisyen anda. Yang pertama, perubahannya ialah meningkatkan kadar denyutan jantung. Jadi, Afiq hmm. betul tadi jawapan. Betul. Yang kedua ialah, Meningkatkan aras glukosa di, di dalam darah pun betul juga. Hmm. Tetapi Afiq dia bagi tiga jawapan. jawapan. Mungkin ditambah di, nombor tiga dekat sini. Hmm. Okey, Ini adalah pesanan serimi kepada calon-calon SPM21 untuk subjek sains. Jangan sesekali tambahan jawapan. Hmm. Sebab dia dah nyatakan kat sini berapa? Dua. Dua. Dia dah bolkan dia hitam dan tebalkan tulisan itu. Dua. Jadi pemirsa akan tanda nombor satu, nombor dua macam tu. Hmm. Walaupun kat sini salah, nombor tiga ni mungkin betul, betul. tapi murid-murid tetap akan disalahkan. Ia Dia tak akan dikira. Uh -huh. Jadi akan dapat satu markah saja walaupun nombor tiga ni betul. Okey. Rugi tak, Fik? Rugi. Rugi. Jadi sebelum nak beri jawapan, pastikan jawapan nombor satu, nombor dua ialah jawapan yang paling terbaik. Uh -huh. Katalah tersalah, potong dan beri jawapan yang baru. Uh -huh. Jangan letak di bahagian nombor tiga, empat dan seterusnya. Okey. Faham tak semua? Faham, okay. Cikgu. Okey, bagus. Soalan seterusnya ialah apakah kepentingan perubahan yang dinyatakan kepada lelaki tersebut? Kenapa perlu ada perubahan ini? Kenapa kadar jatuh kena tinggi, meningkat? Kenapa aras berkosa kena meningkat? Kenapa? Why? Siapa nak jawab? Saya boleh saya cuba. Okey, acap. acap. Hmm, Okey, terus kepentingan dia ialah untuk mengeluarkan lelaki itu daripada bahaya dengan berlari dengan sangat cepat. Hmm. Hmm. Agak-agak Afiq rasa jawapan itu betul tak kalau Afiq cikgu? Kalau Afiq cikgu, um, rasanya betul. Betul. Boleh diterima. baca okay. Macam kita dah belajar tadi, bila hmm. adanya adrenalina ni kita ada glukosa yang tinggi. Hmm. Kenapa? Untuk menghasilkan tenaga. Yeah. Kenapa menghasilkan tenaga? Untuk meningkatkan metabolisme. Hmm. Kenapa? Untuk mengaktifkan badan. badan. Kenapa mengaktifkan badan? Untuk lari daripada? Daripada Daripada masalah, masalah lah tadi tu. Masalah ataupun situasi cemas tadi. <laughs> ya, yeah, situasi okay. cemas. Jadi, jawapannya ialah menghasilkan tenaga untuk menyelamatkan diri daripada situasi cemas tersebut. Okey, baik cikgu. Cikgu, sebelum kita mengakhiri sesi pelajaran kita pada okay. hari ini, cikgu ada apa-apa perumusan -apa tak? Okey, okay. baiklah. Kita dah pun sampai ke penghujung, penghujung. ya, Afiq. Yeah. Ya? Uh, jadi, uh, Serimi mengharapkan apa yang kita belajar pada hari ini sangat mudah. Afiq pun belajar pun dah faham dah. Yeah. Jadi Hari ini mengharapkan murid-murid semua dapat uh, mengulang kaji dan juga memperlengkapkan diri dengan ilmu sistem endokrin ini untuk persediaan menghadapi SPM 21 dan yang paling penting semua murid di Malaysia perlu dapat A+ untuk subjek sains. Baiklah, terima kasih cikgu Remi dan juga terima kasih juga kepada keenam-enam pelajar dari SMK Durian Tunggal Melaka. Tak handsome tak apa, yang penting A+ dalam sains subjek kita ya. ni. Okey, baiklah jadi itu saja untuk sesi pembelajaran pada hari ini. Kalau pelajar-pelajar semua seronok, Afiq pun sendiri seronok. Jadi kita jumpa lagi di episod seterusnya semuanya dalam Sukses SPM 2021. Saya Afiq Shazwan. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Didik TV KPM. Cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM 2021. Semoga kamu semua memperolehi kejayaan yang cemerlang. Kamu generasi baru yang kalis dengan cabaran. Teruskan momentum yang ada. Gunakan segala medium pendidikan seperti didik TV untuk meneroka ilmu bagi persiapan menghadapi SPM. Akhir kata dari cikgu, selamat maju jaya. Teruskan usaha. Terima kasih. Usahlah, tanpa putus asa sebelah diri dan percayalah anda akan berjaya kepada calon-calon SPM 2021 khususnya para pelajar SMK Durian Tunggal saya doakan anda berjaya dalam peperiksaan SPM nanti sekian dari saya Puan Laili Binti Tawil Guru Kanan Mata Pelajaran Bahasa SMK Durian Tunggal Melaka Selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021 di seluruh Malaysia Terus gigih belajar sama ada melalui PDPR ataupun secara bersemuka apabila naik sekolah nanti. Semoga kejayaan anda itu nanti akan menjadi kebanggaan guru-guru dan ibu bapa serta keluarga.